7 kenderaan dihempap sebatang pokok tumbang berikutan hujan dan angin kuat berhampiran Plaza PK, Taman Kinrara, Puchong pada petang Isnin. Speaker Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang, Dato' Loh Chu Kiang menyerahkan notis kekosongan Dun Sungai Bakap kepada Suruhanjaya Pilihan Raya berikutan kematian penyandangnya, Nur Zamri Latif. Syarikat Mara Corporation menempa satu lagi kejayaan dalam meneroka bidang perniagaan baharu, khususnya tenaga boleh diperbarui dan pembuatan bas elektrik. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.